dan salam sejahtera Nama diberi Rabiatul Adawiyah Binti Muhammad Razi Untuk permulaan pembentangan ini saya akan menerangkan tentang maksud kanak-kanak maksud kreativiti dan menyatakan bagaimana kedua-dua aspek ini sebenarnya saling berkait rapat dalam proses pembelajaran dan perkembangan seorang individu sejak kecil Secara umumnya, kanak-kanak boleh didefinisikan sebagai individu yang berada pada peringkat awal kehidupan, iaitu dari lahir hingga ke peringkat usia remaja. Pada peringkat ini, mereka sedang melalui proses pertumbuhan dan perkembangan yang pesat dari aspek fizikal, kognitif, emosi, sosial dan juga bahasa. Menurut pandangan ahli psikologi, kanak-kanak mempunyai cara berfikir, cara memahami dan cara bertindak yang berbeza daripada orang dewasa. Mereka belajar melalui pemerhatian, pengalaman dan interaksi dengan persekitaran. Proses perkembangan kanak-kanak berlaku secara berperingkat dan melibatkan perubahan yang menyeluruh. Ia membantu mereka membentuk personaliti, keupayaan mental dan kemahiran sosial. Setiap kanak-kanak mempunyai kadar perkembangan yang berbeza, bergantung kepada faktor dalaman seperti genetik atau faktor luaran seperti persekitaran serta rangsangan yang diterima. Oleh itu, kanak-kanak perlu diberi ruang dan peluang untuk berkembang mengikut keupayaan masing-masing. Dalam konteks pendidikan awal kanak-kanak, kreativiti dianggap sebagai proses mental yang penting untuk membantu kanak-kanak mengekspresikan diri, membina keyakinan dan mengembangkan potensi diri. Kreativiti tidak terhasil secara spontan, tetapi berkembang melalui pengalaman, galakan dan suasana pembelajaran yang positif. Ia juga membantu merangsang perkembangan kognitif, emosi dan sosial kanak-kanak. Kreativiti bukan sahaja tertumpu kepada hasil seni, tapi meliputi keupayaan berfikir secara terbuka dan berbeza daripada kebiasaan. Seterusnya kita beralih kepada perbezaan antara perkembangan kanak-kanak dan juga kreativiti. Perkembangan kanak-kanak dan kreativiti mempunyai fokus yang berbeza perkembangan kanak-kanak lebih menumpukan kepada perubahan menyeluruh yang berlaku dari segi fizikal, kognitif, emosi, sosial dan juga bahasa. Ia merupakan proses pertumbuhan semula jadi yang berlaku mengikut tahap umur dan kematangan individu. Kreativiti pula lebih tertumpu kepada aspek pemikiran, imajinasi dan ekspresi diri. Ia melibatkan kebolehan menghasilkan idea baharu atau hasil baharu berdasarkan daya cipta dan pengalaman. Perkembangan kanak-kanak boleh berlaku tanpa semestinya melibatkan kreativiti. Tetapi, kreativiti tidak dapat berkembang dengan baik tanpa sokongan perkembangan kognitif dan emosi yang stabil. Jika tadi kita telah lihat perbezaan antara perkembangan kanak-kanak dan kreativiti, kali ini saya akan menerangkan pula tentang persamaan antara perkembangan kanak-kanak dan kreativiti. Walaupun berbeza dari segi fokus, kedua-duanya saling berkait dan saling mempengaruhi antara satu sama lain. Kedua-dua proses ini melibatkan pembelajaran yang berterusan, rangsangan persekitaran yang positif dan sokongan emosi dari orang sekeliling. Perkembangan kanak-kanak menyediakan asas untuk pertumbuhan kreativiti. Manakala, kreativiti pula membantu memperkukuh proses perkembangan dari segi pemikiran, bahasa Emosi dan sosial Kedua-duanya juga memerlukan Suasana yang kondusif Dan peluang untuk meneroka Berfikir serta mencuba sesuatu yang baharu persekitaran yang menyokong dan tidak terlalu mengawal akan membolehkan kanak-kanak berani berfikir secara bebas dan mengeksplosi potensi mereka dengan lebih baik. Oleh itu, perkembangan dan kreativiti harus dilihat sebagai dua elemen yang saling melengkapi dalam membentuk keperibadian dan kekayaan kanak-kanak secara menyeluruh. Secara keseluruhannya, Perkembangan kanak-kanak merujuk kepada proses perubahan yang menyeluruh dalam diri individu sejak lahir hingga mencapai kematangan. Manakala, kreativiti pula merupakan keupayaan menggunakan pemikiran imajinatif dan inovatif dalam pelbagai situasi. Walaupun kedua-duanya berbeza dari segi tumpuan, namun kedua-duanya tidak dapat dipisahkan kerana kreativiti berkembang melalui proses perkembangan yang sihat dan Perkembangan pula menjadi lebih bermakna apabila disertai dengan elemen kreativiti. Seterusnya, saya Noelia Sofia Binti Abdul Aziz akan meneruskan pembentangan. Saya akan menerangkan aktiviti kreatif kanak-kanak yang berfokus kepada aktiviti melukis serta penerangan tentang pendekatan Laura Chapman dan juga Fisher. Pertama sekali, Aktiviti kreatif kanak-kanak bermaksud segala aktiviti yang memberi peluang kepada mereka untuk mengekspresikan perasaan, imajinasi dan pengalaman hidup dengan cara yang menyeronokkan. Aktiviti ini boleh dilakukan melalui muzik, lakonan, tarian dan juga seni visual seperti melukis dan mewarna. Okey. Aktiviti kreatif ini sangat penting kerana ia membantu perkembangan emosi, kognitif dan sosial kanak-kanak. Apabila mereka melibatkan diri dalam aktiviti seni, mereka bukan sahaja belajar tentang bentuk, warna dan corak, tetapi mereka juga belajar mengawal perasaan, berinteraksi dengan rakan dan membina keyakinan diri. Aktiviti yang kami pilih ialah aktiviti melukis Melukis bermaksud satu aktiviti yang sangat rapat dengan dunia kanak-kanak. Ia membolehkan mereka meluahkan emosi tanpa perlu bercakap. Melalui lukisan, kita boleh melihat bagaimana mereka melihat dunia sekeliling. Kadang-kadang lukisan kanak-kanak tidak realistik. Tetapi di situlah keunikan dan keaslian mereka. Dalam aktiviti melukis, kanak-kanak belajar menggunakan garisan, bentuk ruang dan warna untuk menghasilkan karya. Contohnya, apabila mereka melihat gambar keluarga, mereka akan cuba melukis ibu, ayah atau rumah mereka dengan cara tersendiri. Mungkin tidak tepat secara realistik tetapi penuh makna bagi mereka. Seterusnya, saya akan terangkan pendekatan Laura Chapman. Laura Chapman ialah tokoh pendidikan seni yang percaya bahawa setiap kanak-kanak mempunyai cara tersendiri dalam berkarya. Menurut beliau, guru seharusnya menjadi pembimbing bukan pengarah. Ini bermakna guru tidak perlu memberi terlalu banyak arahan, sebaliknya memberi kebebasan kepada murid untuk beraktiviti. Chapman juga menekankan empat aspek penting dalam pengajaran seni iaitu pemerhatian, pengalaman, ekspresi dan penilaian. Melalui pemerhatian, kanak-kanak boleh melihat dunia sekeliling dan mereka mencuba meneroka pelbagai cara untuk melukis. Melalui ekspresi, mereka meluahkan perasaan dan idea melalui warna serta bentuk dan melalui penilaian mereka belajar menghargai karya sendiri dan orang lain. Contohnya, dalam aktiviti melukis pemandangan. Guru boleh membawa kanak-kanak ke taman untuk melihat pokok, bunga dan langit. Selepas itu barulah mereka melukis berdasarkan apa yang dilihat. Dengan cara ini hasil karya mereka akan lebih jujur dan bermakna. Seterusnya ialah pendekatan Fisher. Menurut Fisher, aktiviti kreatif tidak hanya datang daripada melukis tetapi daripada cara kanak-kanak berfikir dan menilai. Fisher menekankan kepentingan pemikiran kreatif dan reflektif. Guru digalakkan untuk bertanya soalan yang merangsang minda seperti yang kamu rasa bila tengok langit petang ini? Kenapa kamu pilih warna itu? Soalan sebegini boleh menggalakkan kanak-kanak berfikir secara mendalam dan menilai pilihan mereka sendiri. Fisher juga percaya bahawa dalam aktiviti seni, tidak ada jawapan betul atau salah. Yang penting, ia mempunyai keberanian mencuba dan kebebasan menzahirkan idea. Sebagai kesimpulan, aktiviti kreatif seperti melukis membantu kanak-kanak membentuk keperibadian, imajinasi serta keyakinan diri. Pendekatan Laura Chapman menekankan kebebasan dan bimbingan berdasarkan tahap perkembangan, manakala Fisher menekankan pemikiran kreatif dan reflektif. Jika kedua-dua pendekatan ini digabungkan, Proses pembelajaran seni akan menjadi lebih menyeronokkan, bermakna dan mendidik minda serta emosi kanak-kanak. Baiklah, -kanak. seterusnya izinkan semua perkenalkan diri saya terlebih dahulu. Nama diberi Nur Aina Sazwana Biti Sazali. Saya berasal daripada Kuantan Pahang. Saya akan terangkan kaitan antara aktiviti yang telah kami pilih dengan teori Fisher dan juga Laura Chapman. ...dan bagaimana kedua-dua teori ini dapat memupuk kreativiti dalam kalangan kanak-kanak. Untuk aktiviti yang kami pilih iaitu aktiviti menukis... ...sebenarnya aktiviti ini sangat berkait rapat dengan teori Fisher dan juga Laura Chapman. Menurut Fisher 1690... Kreativiti boleh dipupuk melalui penerokaan imajinasi dan kebebasan berkarya. Fisher menekankan bahawa guru perlu menyediakan suasana pembelajaran yang terbuka dan tidak terlalu menekankan hasil akhir. Dalam aktiviti ini, kanak-kanak bebas memilih warna, bentuk, corak yang ingin mereka hasilkan. Jadi, mereka dapat mengekspresikan idea serta emosi secara semula jadi. Manakala, menurut Laura Chapman 1978, Pendidikan seni visual perlu memberi tumpuan kepada pengalaman estetik dan proses penghasilan seni bukan hanya kepada produk akhir semata-mata. Laura Chapman percaya bahawa aktiviti seni mampu membantu perkembangan kognitif, emosi dan juga sosial kanak-kanak. Dalam aktiviti melukis, kanak-kanak berpeluang untuk berfikir secara visual, menyusun idea dan mengenal warna serta bentuk ini dapat membina daya imajinasi dan kreativiti mereka. tapi bagaimana kedua-dua teori ini boleh memupuk kreativiti? Ha, kedua-dua teori ini sebenarnya sama je penting. Tetapi kedua-dua teori ini menggunakan pendekatan yang berbeza. Kedua-duanya menekankan kebebasan dan pengalaman secara langsung. Fisher dan Laura Chapman percaya bahawa kanak-kanak perlu diberikan ruang untuk mencuba sesuatu perkara bereksperimen dan mengekspresikan diri tanpa takut buat silap. Dari situ, mereka mampu berfikir lebih fleksibel dan juga kreatif. Hmm. Apa bezanya? Ah, ha, nak nama kita. Fisher lebih menekankan aspek proses mental dan imajinasi kreatif. Macam mana? Seseorang kanak-kanak tu boleh menggunakan idea sendiri untuk mencipta sesuatu perkara yang baru. Manakala Laura Chapman pula lebih menekankan kepada aspek pendidikan seni visual itu sendiri. Macam mana aktiviti seni mampu membantu kanak-kanak untuk memahami unsur seni, ekspresi emosi dan menghargai keindahan dalam karya mereka. Jadi, gabungan kedua-dua teori ini sebenarnya saling melengkapi antara satu sama lain teori Fisher lebih menekankan pemikiran kreatif, manakala teori Laura Chapman pula menekankan tentang ekspresi melalui karya seni. Kesimpulannya, aktiviti melukis ini bukan sekadar satu aktiviti seni yang biasa. Tetapi, satu proses pembelajaran yang menggalakkan kanak-kanak untuk berfikir secara kreatif, berani mencuba dan menghargai hasil kerja mereka sendiri serta rakan-rakan. Melalui teori Laura Chapman dan juga Fisher, jelaslah bahawa kreativiti ini boleh dipukul apabila kanak-kanak diberikan kebebasan untuk berkarya, bimbingan yang sesuai dan juga peluang untuk meneroka imajinasi mereka tanpa batas. Sekian sahaja daripada saya. Sampai jumpa lagi. Bye bye.